Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk berita-berita yang hangat hanya di Connect TV News. Sekian dan terima kasih. Zahidina masuk amanah pula. Padang Besar setelah hasratnya untuk menyertai PKR menerima pelbagai reaksi dari peringkat atasan sehingga akar umbi parti berkenaan, bekas Timbalan Komunikasi dan Multimedia, Datu Zahidi Zainul Abidin mengahlikan hasratnya mencari parti baharu dalam komponen Pakatan Harapan iaitu Amanah. Bekas Ahli Parlimen Padang Besar dari 2013 sehingga 2022 yang dipecat daripada UMNO selepas bertanding sebagai calon bebas semasa pilihan raya umum ke-15 bagi Parlimen Padang Besar dan Dewan Undangan DUN, Titi Tinggi itu menggesahkan bahawa beliau akan menyertai PH dan tidak menolak kemungkinan bahawa Amanah adalah destinasi politik beliau selepas ini. Sebelum ini saya ada memaklumkan akan masuk PH, tidak mengira parti komponen yang mana satu pun, malah kita sedang berbincang dengan PKR dan Amanah, tapi apabila kita bertanyakan kepada akar umbi Padang Besar, mereka menyarankan saya supaya menyertai Amanah disebabkan perhatian boleh diberikan di kawasan ini, terutamanya berkaitan pertanian, oleh karena Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan itu adalah Presiden Amanah. Namun, saya lebih condong penyertaan kepada Amanah, malah pemangku setiausaha Amanah kawasan Padang Besar juga turut hadir pada majlis hari ini, katanya. Dia berkata demikian,